Benarkah awak nak belajar sweet picking tapi tak tahu apa latihan yang sesuai untuk buat sweet picking exercise tu together, untuk buat dia supaya dia sesuai, boleh buat agak menarik tapi tak terlalu panjang, tak terlalu macam banyak sangat benda nak practice. Jadi dalam hari ni saya nak tunjuk satu latihan yang saya buat yang ada ala-ala bunyi Sepanyol, ada ala-ala bunyi Malmsteen, ada ala bunyi metal sikit, boleh buat untuk classical pun boleh. Tapi ini basically satu latihan melalui chord progression yang biasa untuk latihan sweet picking. Jadi kalau berminat, tunggu. Lepas ni saya akan tunjuk step by step, note by note, semua picking direction, semua fingering, semua arpeggio tu. Tapi sebelum tu, kalau awak menonton video ni buat kali pertama, nama saya Az Samad. Dan tolong like Facebook page saya. Facebook page saya adalah facebook.com/azsamadmusic. Kalau awak menonton ni di YouTube, tolong subscribe dan klik notification bell yang loceng tu supaya awak dapat semua video yang saya kongsi di sini, supaya awak boleh berlatih dan dapat banyak lagi ilmu kita. Okey, sekarang kita mula. Hari ni saya akan tunjukkan satu latihan arpeggio yang berasaskan sweet picking. Dan saya buat latihan ni sebenarnya untuk diri saya sendiri, untuk latihan. Dan saya akan tunjukkan, saya akan demo dulu satu kali, nak tunjukkan macam mana bunyi dia. Lepas tu saya akan explain step by step, note for note. Jadi tak kisahlah awak tak boleh baca tab ke tak boleh baca note, saya tak nak bagi tab kali ni. Video ni saya nak tunjuk step by step, saya tunjuk macam mana nak buat dan awak follow just macam awak duduk depan saya belajar benda ni. Sebab kalau kita boleh hafal benda ni dan tak refer pada tab langsung, at least untuk exercise ni, dia akan membantu kita terus memperbaiki memory kita, ingat melody dan belajar picking. Jadi exercise ni tak berapa panjang, tapi kalau awak tak biasa lagi, saya cadangkan awak gunakan bahagian-bahagian pendek dulu, belajar sikit-sikit, lepas tu datang balik tu, bergantung dengan level awak. Okay, ini exercise dia. Okay, saya baru saja tulis exercise ni hari ni. Tulis maksudnya saya baru je compose exercise ni hari ni. Jadi saya tak boleh main berapa laju lagi. Tapi mungkin dalam video akan datang, saya akan practice ni juga untuk buat lebih laju lagi. Jadi kalau awak jenis yang memang dah shred, saya rasa awak boleh dapat ni lebih laju. Tapi ini bukan untuk orang yang dah terror main style-style macam ni. Ini untuk orang yang baru nak dalami benda ni. Jadi first thing, apa progression lagu ni? Progression exercise ni adalah A minor, G, F dan E. Jadi banyak kan. So dia ada 6 bar kalau sebab saya, or actually 3 bar. So A minor dia, tu bahagian pertama dia adalah A minor arpeggio. Jadi dia A pada fret ke-12, C fret 10, E fret nombor 9, A fret nombor 10, C fret nombor 8, E fret nombor 12. So dia semua ni kan sweep picking. Jadi yang pertama ni kita buat downstroke, lepas tu kita sweep bawah, sweep bawah, sweep bawah, sweep bawah. Lepas tu kita buat upstroke. Okay, so kita ada 1, 2, 3 1, 2, 3. Lepas tu dia turun kepada scale. So tu bahagian pertama. In fact, lagu ni dia ada, dia naik arpeggio dan dia turun scale. So dia, dan lepas tu arpeggio lagi, sweep, da, G, B, D,
tu dia akan pergi kepada F. Ni pattern dia sama tau. Jadi dia basically arpeggio yang meningkat naik ke atas, lepas tu dia scale turun bawah. Sekarang kita kembali pada A minor tadi. Lepas tu sini D turun, C naik. Sekarang kita kat tali nombor 2, down, up. Dan ni penting ni, bila kat note A ni kan, kita kena pull off pada G sharp ni. So down, up, pull off. Sebab kita nak pastikan bila kita buat upstroke ni, kita boleh teruskan pada tali nombor 3. Kalau kita buat down, up, down, kita rehat pada tali nombor 1. Jadi kita kena buat string hopping ke tali nombor 3. Jauh tu, jadi tak boleh laju. Instead, kita buat down, up, pull off kat sini, supaya kita dah ready untuk tali ketiga. Lepas tu, tali ketiga, F, down, E, up. Kita boleh pergi tali nombor 4, D, C, up. Pull off lagi sekali. Lepas tu A, tali nombor tali nombor 5, fret 12, atas G, ni F sharp. Lepas tu kita masuk arpeggio ke 2G. Okay, so dia bunyi. So G sekarang, pattern dia sama. G, B, so fret nombor 10, fret nombor 9, 7, 8, 7, 10. Ni semua down, sweep, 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 sweep. Lepas tu C turun bawah, B up, A fret nombor 10, G fret nombor 8, up. Sekarang kita pada tali nombor 3, F fret nombor 10, E fret nombor 9, D. Ni 3 note kan. So F, E, pull off, supaya kita boleh pergi pada tali nombor 4. C, B, pull off. Lepas tu G, E. Sekarang kita pergi arpeggio F. F down, A fret nombor 7, C fret nombor 5, F fret nombor 6, A fret nombor 5, C fret nombor 8, B bawah, A atas. Sekarang kita pada tali nombor 2, G bawah, F fret nombor 6, 6, F fret nombor 6, pull off. Lepas tu D fret nombor 7, tali nombor 3, up pada C. Sekarang kita boleh pergi pada tali nombor 4, B fret nombor 9, A fret nombor 7, pull off ke G. Dan kita buat F tali nombor 5, fret nombor 8, up pada D sharp tali nombor tali nombor 5 fret nombor 6. Lepas tu E 7 6 4 5 4 7 5 4 down up, F down, E up, D down, C up, pull off, B, A down, G sharp up. Lepas tu D. Lepas tu balik kepada A minor. So sorry. So actually sorry, tu kalau nak continue lagi. Actually bila kita buat yang A minor tadi, E tadi, dia habis dekat E situ. So actually sorry. Bar dekat fret nombor 9 untuk main E major chord. Sekali. Sorry. Itu dia latihan dia. Jadi
kalau awak menonton video ni kan, yang saya rasa yang paling penting sekali adalah faham konsep dia. Sebab latihan ni membina dua skill. Satu skill, sweet picking, yang tak semestinya laju. Yang penting ni kan, kita nak buat dia supaya bunyi dia even tau. 1, 2, 3. Bukan macam dia tak boleh laju lepas tu slow balik. Dia kena G, F, E. Dan bila kita naik balik, down, up, down, sorry, up, down, up, down. Ni skill kedua dia, down, up, pull off. Jadi bila ada tiga note, kita down, up, pull off, down, up, down, up, pull off, up, down. So ini membina. Kita nak make sure that kita punya arpeggio tu naik. Lepas tu dia punya arpeggio naik, skill menurun tu terus menghala kepada arpeggio kedua. Dan benda ni akan makan masa nak berlatih. Mungkin bagi ada gitaris, kalau awak new pada sweet picking kan, mungkin tengok video sweet picking yang saya buat sebelum ni, supaya untuk dapatkan ni aje. Tu pun saya lepas kan, so ada bunyi staccato sikit. So bila nak berlatih ni, latih mungkin satu bahagian demi satu bahagian. Saya pun kena latih benda ni. Tapi saya thought, sambil saya dah buat latihan ni, saya patut kongsi sekarang juga supaya awak nampak proses dia. Dan mungkin bagi saya, saya gunakan latihan ni, saya akan gunakan latihan ni sebagai satu warm up untuk latih teknik ni supaya saya lebih lancar. Dan itu yang saya cadangkan. Kalau awak suka satu teknik tu, cari latihan yang boleh, yang tak berapa panjang, boleh berlatih supaya dapatkan dalam, boleh buat dalam rutin praktis awak. Jadi tiap-tiap hari praktis kan, boleh latih benda ni. Dan kalau boleh hafal latihan tu dan faham fingering dia. Saya pun nak lancarkan lagi, so saya pun tak lancar lagi benda ni. The main thing is that kita sentiasa mencari satu cabaran baru dalam permainan kita, sama ada, dan kita nak memperbaiki permainan kita. Kalau kita minat sweet picking, kita cari latihan sweet picking. Kalau kita minat alternate picking, cari latihan alternate picking. Dan ni satu contoh saya compose idea yang agak sedikit musical sebab dia lalui chord A minor, G, F, E, dan dia beri satu cabaran bagi saya dan memberikan saya satu panduan untuk latihan harian saya. Jadi kalau awak boleh jumpa satu latihan yang agak tak berapa panjang tapi boleh latih hari-hari, dan ini boleh membantu permainan awak. So harap ni membantu. Dan kalau nak rasa macam tak ingat lagi benda ni kan, boleh tengok video ni ulang-ulang sampai dapat, ataupun belajar satu bahagian dia pun okey juga. Dan kepada siapa yang minat benda ni, kalau kalau you suka video ni dan nak belajar macam mana nak solo lebih cantik kan, saya recommend dapatkan kelas solo lead guitar Fantastic Basic. Info pasal kelas tu ada dekat atas atau bawah atau kiri atau kanan, depending awak tengok ni dekat Facebook ataupun dekat YouTube. Dan dalam kelas tu awak akan dapat belajar cara solo, cara buat lines lebih menarik, cara berfikir pasal soloing, cara buat playing supaya lebih emotional, lebih expressive. Dan kelas tu 2 jam, so banyak benda topik saya lalui, saya explain dekat awak supaya awak dapat dan boleh imply dekat you playing. So tak kisah you main rock ke blues ke jazz ke funk, konsep tu adalah konsep musical yang boleh apply dalam pelbagai style. Jadi check it out. Dan kepada yang tak sure macam mana fingering skill, saya recommend dapatkan Rahsia Jadi Hero Major Skills. Juga ada link dekat description sini, boleh dapatkan juga. Dua video tu antara video yang paling popular, ramai student saya dapatkan. In fact, I think yang Rahsia Jadi Hero Major Skills tu amat-amat popular. Yang Fantastic Basic tu ramai orang dah mula dapatkan dan saya dapat feedback yang bagus. Jadi kalau perlukan lagi latihan yang step by step, cara berfikir yang lain daripada gitaris biasa, check it out, boleh dapatkan. Okay? So terima kasih kerana menonton video ni. Saya tahu video hari ni panjang sikit. Harapnya ilmu ni boleh membantu. Dan kalau awak berminat pada sound ni, boleh buat ni sebagai latihan harian. Kita jumpa dalam video akan datang.